Assalamualaikum and hi everyone. Kita masih di subtopik 4.3, chapter 4, SM015, uh, which masih lagi mencari inverse but this time kita akan menggunakan elementary row operations, ERO. So, sebelum Madam proceed kepada proses ERO, kita ulang sikit subtopik 4.3 di mana kita dah belajar macam mana cara untuk kita cari inverse 2 by 2 ataupun 3 by 3 matrices. Okay, so untuk inverse dia sebenarnya ada dua method. So, method yang pertama yang kita dah belajar sebelum ni iaitu kita cari inverse menggunakan adjoint method. Okay, di mana dalam adjoint method ini apa yang kita buat adalah kita mencari inverse menggunakan formula. So if for 2 by 2 matrix kita punya formula adalah 1 over determinant A times with adjoint A di mana adjoint A ini adalah matrix yang kita interchange position bahagian sini dan kita change sign bahagian sini. Okay, so matrix yang tukar position tukar sign ini adalah adjoint matrix untuk 2 by 2 punya matrix. Lagi satu, kita ada inverse untuk 3 by 3 menggunakan adjoint matrix juga ataupun adjoint method di mana kita masih pakai formula yang sama iaitu untuk syari A inverse. Dia adalah 1 over determinant A dan kita akan darab dengan adjoint A whereby adjoint A untuk 3 by 3 matrix adalah yang kita akan cari cofactor yang kita akan transpose. Okay, so method yang pertama untuk cari inverse adalah menggunakan adjoint method. Formula untuk adjoint method adalah begini. 2 by 2 dan 3 by 3 sebenarnya sama. Cuma kamu kena tahu apakah adjoint untuk 2 by 2 dan apakah adjoint untuk 3 by 3. Now, kita nak belajar pula method kedua untuk kita cari inverse. Menggunakan ERO, Elementary Row Operation. Okay, so apa itu ERO? Kita akan continue nota kita muka surat 16. Untuk ERO, seperti namanya Elementary Row Operations, so, sewaktu buat ERO, kita hanya melibatkan penggunaan row, tidak melibatkan penggunaan column. Sewaktu so, buat ERO, ada tiga steps yang boleh kita guna untuk kita selesaikan uh, ERO itu. Yang pertama, kita dibenarkan untuk interchange any two rows. Kita dibenarkan untuk menukarkan mana-mana dua row yang dirasakan perlu. Yang kedua, kita dibenarkan untuk multiply all elements of a row by a scalar. Kita boleh darab mana-mana row dengan constant ataupun scalar. Dan yang ketiga, Madam nak fokus kepada add kita dibenarkan untuk tambah mana-mana row kepada row yang lain untuk selesaikan ERO. Okey, tetapi kalau ada yang menggunakan tolak, okey, di sini madam tulis add. Kalau ada yang menggunakan tolak, aa, tidak menjadi sebarang masalah kerana masih membawa maksud yang sama. Okey, tapi sepanjang ERO yang madam tunjukkan, madam aa, akan menggunakan operasi tambah. Okey, apa yang kita akan buat dengan ERO? Okey, ERO ni untuk kita cari inverse. So, bila kita nak cari inverse, kita akan mula menulis okey, A palang I. Sebagai contoh madam bagi di sini, kalau kita ada matrix A, entry-nya adalah 1 2 3 4 5 6 7 8 9, kita akan letak simbol palang di sini dan identity on right. Okey, apa yang kita akan buat adalah kita akan tukar matrix A di bahagian sini, okey, di sana is A palang I. Kita akan tukar matrix A di bahagian kiri ini menjadi matrix I menggunakan ERO. Okey, mnya adalah begitu. So, meaning to say kita akan tukar menjadi 1 0 0 0 1 0 0 0 1 palang dan di bahagian kanan pula akan menjadi jawapan inverse kita. Okay, so remember aim kita adalah from matrix A kita nak jadikan I di bahagian kiri ini supaya kita da dapat jawapan inverse di bahagian kanan. So kalau kamu perasan dekat sini kita ada 3 kita nak jadikan 0. Kita ada 5 kita nak jadikan 1. Kita ada 7 untuk kita jadikan 0. So untuk dapatkan matrix I ini kita akan buat proses ERO So, madam ada list steps di bahagian sini. Okey, boleh refer diagram ini. Ini adalah untuk 3 by 3 matrix. Okey, so madam bagi guide sikit macam mana kita nak form matrix I bahagian sini. Okey, so caranya adalah kita akan target untuk dapatkan 0 dahulu. Okey, so untuk 3 by 3 ini adalah diagramnya. Tetapi madam nak kamu tambah dahulu untuk 2 by 2. Untuk 2 by 2 matrix, Okey, identitinya adalah 1001. Okey, so untuk dapatkan 1001 identity matrix ini, kita target. Okey, target dahulu position sini yang kita nak jadikan 0. Yang itu dahulu. Okey, row 2 column 1. Target yang itu dahulu untuk kita jadikan 0. Next target yang ini untuk kita jadikan 0. Okey, so untuk 2 by 2 hanya ada 2 sahaja iaitu kita cuba jadikan 0 position ini dahulu and then kita jadikan zero position ini. The rest nanti kita akan proceed lah untuk dapatkan keseluruhan matrix ini menjadi I. Ini untuk 2 by 2. Okay. Untuk 3 by 3, kalau kamu perhatikan ada Madam letak arrow bahagian sini. Okay. So, kita tengok macam mana penggunaan arrow ni. Untuk 3 by 3, first kali kita target jadikan zero pada bahagian triangle yang di bawah sini. Okay. Dimulakan dengan position ini dahulu kita akan jadikan zero. Next proceed kepada position yang ini and then position yang ini mesti triangle yang bawah dahulu dan cuba ikut urutan begini and then dah habis dapat zero bahagian bawah sini baru kita proceed kepada zero bahagian triangle yang atas akan dimulakan dengan zero yang ini so this is number 4 zero bagi position ini number 5 and last one yang ini Okey cuba jadikan zero pada 6 6 position ini baru nanti kita settle everything untuk kita dapat keseluruhan menjadi I. Okey so method yang madam gunakan adalah madam jadikan zero pada position yang telah madam tetapkan untuk dapatkan matrix I. Okey so our aim is actually untuk dapatkan zero dahulu. Okey so cuba kita tengok example 16 di bahagian bawah sini. Okey, untuk example 16, kita disuruh untuk mencari A inverse menggunakan ERO tetapi untuk matrix 2 by 2. Okey, kalau matrix 2 by 2, kita ada identiti 1, 0, 0, 1 dan kita target untuk buat proses ERO dengan menjadikan 0 di position ini terlebih dahulu. Kemudian diikuti dengan 0 di position yang ini. Okey. Nah untuk permulaan proses ERO, pastikan kita tulis dahulu dalam bentuk soalan kita A palang I. Okey, di mana A adalah 2, 4, 1, 3. Palang dengan identiti mesti refer kepada saiz A. Kalau A kita 2 by 2, identiti juga kita guna 2 by 2. Kalau A kita 3 by 3, so identity akan guna identity 3 by 3. Okay, so first step adalah bentukkan dalam bentuk A palang I. Okay, next baru kita boleh proceed dengan ERO. Okey, sepanjang kita buat ERO, dia akan ada dua langkah kerja yang berlaku serentak. Which di bahagian sini kita akan perform ERO itu sehingga kita jumpa I palang A inverse. Okey, manakala di bahagian kanan sini, kita akan perform operasi ERO. Okey, so dua langkah kerja ni akan berlaku serentak. Okey, next. Untuk permulaan ERO. First kali, kita target untuk kita dapat zero di position yang ini. Which, position ini refer kepada elemen 4. So, bila nak jadikan zero pada elemen 4 ini, kita ingat 4 ini berada di row 2 bermaksud kita nak ubah ro tu. Kalau kamu kata kamu nak ubah ro tu, cepat-cepatlah kamu akan tulis ubah ro tu. Okey, so anak panah ro tu. Meaning to say saya akan ubah ro tu. Bila kamu tulis kamu nak ubah ro tu, operasi sebelumnya mesti melibatkan ro tu juga. Okey, so madam ulang, saya nak ubah position 4. 4 ini berada di ro tu, So, saya nak ubah row 2 dan bila dah tulis row 2, cepat-cepat dekat sini tulis row 2 juga. Dia mesti sama. Dia tak boleh row 1 and then dapat hasil row 2. Okey, ini tak membawa kita kepada jawapan nanti. Okey, so kalau row 1 membawa kepada row 1, ini okey. Okey, so dia mesti sama yang penting. Row 1, row 1. Row 2, row 2. Kalau row 3 belakang ni, sini pun row 3. Okey, tu yang penting. Okey next. Saya target untuk menjadikan position ini zero. Bila kamu target untuk jadi zero, dia akan melibatkan operasi plus. Okey, so macam mana nak melibatkan operasi plus tu? Now kita akan tengok bahagian sini sahaja. Okey, madam nak ubah yang ini jadi zero. So apa yang boleh madam buat adalah dengan refer kepada row yang atas, row 1. Okey. Madam akan darab row 1 ini, semua row 1 dengan negatif 2. Okey, so bila madam darab dengan negatif 2, position ini akan jadi negatif 4. Okey, so bila negatif 4 plus dengan 4 dekat sini, so hasil dekat sini akan jadi 0. Okey, so apa sebenarnya madam buat adalah row 1, madam cuba darab dengan negatif 2. So, negative 2 didarab dengan row 1, kemudian Madam tambah dengan semua di row 2. Ok, so operasi ERO yang Madam buat untuk step yang pertama adalah yang ini. Negative 2 R1 tambah dengan R2. Ok, so kita follow sahaja yang ini dahulu. So, apa yang Madam buat adalah row 1 akan didarab dengan negative 2 so row 1 keseluruhan row 1 sampai hujung kita akan darab dengan negatif 2 so kita ada -4 negative -2 negative palang, -2 0 okey keseluruhan row 1 kita akan darab dengan -2 so dapat hasil begitu kemudian kita akan ikut lagi plus so kita akan tulis plus kat bawah ni plus dengan row 2 So, salin saja row tu. Kita ada 4, 3, 0, 1. Okay. And then kita akan calculate kita punya operasi ni. So, apa yang tinggal? Negative 4 plus 4 dapat 0. Negative 2 plus 3 dapat 1. And then negative 2 plus 0 dapat negative 2. And 0 plus 1 dapat 1. Okay. Yang di sini adalah new r2. Okey, tadi kita kata kita nak ubah r2 kan? So setelah buat operasi, ini adalah r2 yang baru. So bila kamu dapat r2 yang baru, semua ni adalah r2 yang baru. So bila dapat r2 yang baru, cepat-cepat kamu tulis di bahagian sini. So saya ada r2 yang baru. 0 1 palang Negatif 2, 1. Ini adalah R2 saya yang baru. Apa jadi pada R1? R1 di sini akan diisi dengan yang atas. Tolong tengok yang atas. Okey, R1 tidak berubah. Yang saya sedang ubah adalah R2 sahaja. So saya akan ganti kat sini. Yang baru. R1 kita akan stay ikut yang atas. So 2 1 1 0. Okey. Now, ini adalah matrix kita yang baru. Kemudian kita akan proceed. Kita dah capai target. Yang ini sudah dapat 0. So saya dapat 0 dah. Next, kita cuba untuk jadikan zero position ini pula. Which refer kepada position yang sini. Okay, tengok kau punya matrix yang latest. Element 1 ini saya nak jadikan 0. So, kita ulang step. Saya nak ubah element 1 jadi 0. Row yang saya nak ubah sekarang adalah row 1. Okay, so tulis operasi kamu. Sekarang saya nak ubah row one. So, bila kamu nak ubah row 1, automatically dekat sini cepat-cepat tulis row 1 juga. Ok, saya nak ubah ini menjadi 0. So, dia akan melibatkan operasi plus. Ok, apa yang perlu saya plus supaya saya dapat 0? So, kita akan relate position ini dengan partner di bawah dia lah. Ok, so apa yang boleh kita buat dekat sini adalah... Madam akan darab keseluruhan r tu. Okey, negatif 1. Darab dengan negatif 1. Supaya dekat sini madam dapat negatif 1. Nanti madam tambah dengan yang atas ni 1. Madam akan dapat 0. So, madam akan tulis dekat sini negatif 1 darab dengan R 2 Kemudian madam tambah dengan R1. Okey, so kita check. Ini operasi yang kedua kita cuba create. So, kita semak. Negative 1 R2. Okay, so R2 sampai hujung kita akan darab dengan negative 1. So, apa yang kita ada? 0, negative 1, palang 2, negative 1. Okay, plus. Now, kita ada row 1. Plus dengan row 1. So, row 1 yang ini kita salin saja. Kita ada 2, 1, 1, 0. Okay, now kita akan kira apa hasil tambahan kita jumpa dekat sini. So 0 plus 2 dapat 2. Negative 1 plus 1 akan dapat 0. 2 plus 1 3. Negative 1 plus 0 adalah negative 1. Okay. Now hasil yang kita jumpa ni adalah my new R1. Okay. So yang ini adalah R1. R1 yang baru. So, bila dapat sahaja R1 yang baru, apa yang perlu kamu buat adalah tulis sama dengan Okey, masukkan R1 yang baru ni di position row 1. So kita ada 2 0 palang 3 negative 1. Okey. And then what happen to row 2? Row 2 tidak melibat sebarang perubahan. So kita akan pakai balik dari yang atas atau yang sebelumnya. Okey, so kita ada 0 1 negative 2 1. Okey, now kita dah mencapai target which is kita dah jadikan zero position sini dan kita juga dah jadikan zero position ini. Sini dan sini. Okey, so bila dah berjaya form zero tu, dia dah jadi senang sikit kerja kita. Tinggal lagi remember our aim adalah untuk tukar. Yang ini menjadi I. Okey, so apa yang tinggal saya hanya perlu tukar. Position ini menjadi satu. Okey, and yang bawah ni tak perlu tukar sebab dia dah satu. Okey so saya hanya perlu tukar yang sini menjadi 1. So saya ada 2 sekarang, saya nak tukar dia jadi 1. So bila kamu dah berjaya dapatkan 0 di target position kita ni, hanya tinggal untuk jadikan 1 pada bahagian diagonal. Now madam tunjuk, bila nak jadikan 1 pada bahagian diagonal, apa yang perlu kamu buat adalah sekarang kita nak ubah yang ini menjadi 1. Okey, dia tidak melibatkan menjadi kosong eh, nak jadi satu je sekarang ni. So apa yang perlu kamu buat adalah dua ini berada di row 1. So again ulang balik step, saya nak ubah row 1. Okey, so step sebelumnya mesti row 1 juga. So apa perlu saya buat pada row 1 supaya saya dapat dekat sini satu. So, bila yang melibatkan diagonal, kerja kita dah jadi senang. Madam bagi satu tips. Kita hanya akan darab dengan constant. Okay, so kita kena fikir dua perlu darab dengan constant apa supaya dapat satu. So, kita akan darab dengan half. Dua darab half nanti tinggal satu. Okay, so kita akan buat half darab R1. Kita tak perlu buat operasi plus dah. Plus hanya untuk kalau kita nak dapatkan zero. Tapi yang ni melibatkan diagonal je. So kita hanya perlu darab sahaja row itu dengan constant yang sesuai supaya dia dapat jadi 1. Okey. So yang ni tidak melibatkan operasi plus. Siapa so yang tinggal di sini, kita cuba buat half R1. Bermaksud row 1 semua sekali saya akan darab dengan half. So bila darab dengan half, kamu akan ada 1 0 3 over 2 and negative half. Okay, so ini adalah row 1 saya yang baru. Okay, saya hanya darab row 1 dengan half. Tidak ada operasi yang lain. So, dapatlah terus R1 yang baru. So, bila dah dapat R1 yang baru, cepat-cepat kita akan tulis di row 1 kita. Kita ada 1, 0, palang, 3 over 2 and negative 1 over 2. And then untuk row tu, kita tak buat perubahan pada row tu. So, row tu akan sentiasa saling saja daripada atas. Kita ada 0, 1, negative tu, 1. Okay, so apa yang ada di sini adalah kita dah berjaya bentuk asal daripada matrix A. Now, kita dah buat ERO dan kita dah jumpa I di sini. Okay, so M kita mesti jumpa I. So, bila dah jumpa I, membawa maksud I palang A inverse. So, A inverse kita adalah, therefore, A inverse adalah yang di bahagian kanan sini. Okay, so kita ada 3 over 2, negative half, negative 2 and 1. So, this is my A inverse. Okay, ini yang ada maksudkan ini adalah langkah kerja untuk proses ERO. Aa, di bahagian sini adalah proses ERO pada bahagian matrix kita untuk kita dapat sehingga jumpa I palang A inverse. Okey, so boleh cuba buat soalan B uh, berdasarkan yang madam dah tunjuk pada soalan A tadi. Okey, selepas ni kita akan continue untuk cari inverse menggunakan 3 by 3 matrix.